Jadual perlawanan persahabatan antara pasukan kebangsaan Singapura menentang Johor Darul Takzim pada 7 September ini mencuri tumpuan. Sebelum meneruskan, jangan lupa melanggan saluran 3JDT supaya anda tidak terlepas berita bola sepak terkini. Pasukan Johor Darul Takzim, JDT, dijadualkan akan bertemu pasukan kebangsaan Singapura dalam satu perlawanan persahabatan pada 7 September 2024. Pertemuan ini bakal berlangsung di Stadium International Football Hub Kallang dan dijangka menjadi perlawanan yang menarik antara kedua-dua pasukan. JDT, yang merupakan juara bertahan Liga Super Malaysia, baru-baru ini meraih kemenangan mengagumkan 3-1 ke atas Port FC dari Thailand dalam perlawanan di Stadium Sultan Ibrahim. Kemenangan ini turut menampilkan penyerang baharu mereka, George Obregon, yang memberikan impak luar biasa dengan mempamerkan aksi cemerlang. Obregon, yang baru menyertai JDT, menjadi nadi serangan dalam perlawanan tersebut, mencetuskan huru-hara dalam barisan pertahanan Port FC. Penampilan hebatnya menyumbang kepada kemenangan pasukan dan meningkatkan keyakinan menjelang pertemuan persahabatan menentang Singapura. Perlawanan ini dijangka menjadi ujian besar buat kedua-dua pasukan, di mana JDT akan menggunakan kesempatan ini untuk mengasah taktikal mereka. Manakala Singapura pula akan menguji kekuatan skuad kebangsaan mereka sebelum menghadapi kejohanan antarabangsa. Jadual perlawanan persahabatan pada 7 September 2024 antara pasukan kebangsaan Singapura menentang Johor Darul Takzim berlangsung di Stadium International Football Hub Kallang pada jam 6.30 petang. Peminat bola sepak di rantau ini pastinya tidak sabar menantikan aksi penuh debaran antara JDT dan Singapura.